Enggak, kalau dekat saya WhatsApp kopi masak tak cukup. Sepatutnya harus standby bench di 5 minit. Ini 5 minit. Dah nih. Semangat. Jadi, so you just buat time cuba tambah dua kedua. Just buat time. Okay. My bench. Aha. Thank you.
Apa lah, dah biasa kan. Apa, gementar lagi. Prop lain lagi. Kain sutera. Apa, sejuk ke? Nak memperkatakan sesuatu ke? Ini MZ punya video lah. Thanks for inviting me. Apa? Nah, tak apa, join saja. Boleh. Dia duduk ni. Malu. Nanti tak jadi lah. Tak apa. Kita jadi famous, kita tak boleh je lah. Cancel tadi. Baik, cancel. Apa yang cancel? Cancel.